Baik, ini pula di Kedah, tindakan tegas telah diambil terhadap kilang yang mencemar alam sekitar termasuk memotong bekalan elektrik dan air. Menteri Besar Datuk Seri Mukris Tun Mahathir tidak menolak kemungkinan kegiatan kilang itu didalangi tontor yang mengawasi pergerakan pihak berkuasa. Mungkin ada, tak kira lah siapa pun dipengguna, tapi kalau dah haram tu haram juga lah. Apa ni, di pihak kerajaan negeri kita tidak akan sekali-kali mengeluarkan lesen untuk dia beroperasi. Pada waktu yang sama kita juga minta supaya bahan-bahan yang dia bawa masuk, yang diimport itu pun disekat. Beliau ditemui pemberita pada majlis ramah mesra perkampungan nelayan di Yan Kedah. Datuk Seri Mukris mengulas kenyataan aktivis alam sekitar Dr. Teo Shen Jen yang mendakwa kualiti udara di Batu Arang Sungai Petani yang berada dalam keadaan tercemar dipercayai berpunca daripada beberapa kilang kitar semula.